Okay, Wan Muntan Dato', apa sumbangan you dan kunyaan you terhadap Malaysia yang sampai you boleh jadi datuk ni? Jadi datuk kat Malaysia ni perlukan buat sumbangan, perlukan aku susah nak derma ke kebajikan, tak payah kan? Ha, perlukan aku buat apa ni, derma-derma sana kiri kanan macam dekat London, dekat Britain tu. Kat sini tak payah, kat sini melonjak-lonjak atas pentas ke buat satu dua show meletup, boleh lah dapat datuk. Macam tu pun tak reka, kalau susah boleh beli je. Oh, so you beli ke atau apa sebenarnya? Saya cakap boleh beli, tapi saya tak tahulah boleh ke tak. Tapi saya tak beli. Okay.